sangat menyusahkan saya hari ini. The pressure is on the jury. Masalahnya jadi confused. Guess after guess. Bukan tiap pula aku yang cakap. Hey, I don't like this lah. The warmer it gets. The Mask Singer. Malaysia. Saya ingat orang bayar tiket untuk tengok konsert awak pada minggu ini. The better. The Mask Singer Malaysia. On Astro Warna and the Astro Go app.